100. I am 100. 99. 98. 97. 96. 95. 94. 93. 92. 91. 90. 89. 88. 87. 86. 85, 84, 83, 82, 30, 31, 32, 33, 32, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, Ooh. 14. 30. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5.